Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya nak kongsikan dengan anda 6 step senaman yang anda boleh gunakan untuk merawan masalah kebas-kebas kaki. Terlebih dahulu saya nak terangkan tentang punca. Apakah punca kebas kaki yang biasa dialami oleh ramai orang? Masalah kebas kaki boleh disebabkan oleh perjalanan darah yang tidak lancar dan juga gangguan saraf. Saya pecahkan kepada 3 sebab. Pertama, disebabkan oleh sakit pinggang. Sakit pinggang boleh menyebabkan saraf tersepit dan seterusnya menyebabkan gangguan di bahagian kaki, termasuklah kebas-kebas, lenguh-lenguh ataupun banyak lagi masalah berkaitan dengan kaki. Yang kedua, masalah kebas kaki boleh terjadi apabila anda kurang bergerak. Contohnya, mungkin anda bekerja office ataupun bekerja di bank, duduk lama berjam-jam tetapi kurang pergerakan. Maka bila anda duduk lama, punggung anda akan terhimpit dan seterusnya mengganggu peredaran darah di bahagian paha dan juga betis. Lama kelamaan, mungkin berbulan atau bertahun-tahun selepas anda bekerja, anda akan merasakan kaki anda cepat kebas dan lemah untuk melakukan banyak pergerakan. Okey, yang ketiga, penyebab kebas kaki adalah kencing manis. Sekiranya anda mengalami masalah kencing manis, maka anda perlu kawal gula dengan baik, kerana kadar gula yang terlampau tinggi akan menyebabkan gangguan saraf dan menyebabkan masalah di bahagian kaki itu utamanya. Jadi anda yang mengalami kencing manis boleh melakukan senaman yang saya akan tunjukkan nanti. Jadi mudah-mudahan senaman ini akan bermanfaat untuk anda dan teruskan menonton sehingga tamat. Baik, step yang pertama, anda perlu lakukan dalam keadaan berbaring. Okey, baring. Dan anda boleh mulakan dengan kaki kanan. Naikkan kaki ke atas dan tarikkan ke sebelah kiri. Okey, tangan kiri, tangan kanan tinggal ke belakang dan wajah pandang ke atas. Apabila tangan kanan letak ke belakang, anda tarik kaki kanan ke depan, maka akan berlaku momentum tarikan. Okey. Dengan gerakan ini akan berlaku regangan di bahagian paha dan punggung. Anda akan terasa tegang di bahagian punggung sehingga bahagian paha. Tahan dan dalam bilangan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax. Dan ulang gerakan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax dan ulang gerakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baik, lebih berat masalah anda, anda akan terasa lebih sakit di bahagian punggung dan paha. Anda terus lakukan, lama kelamaan anda akan terasa pergerakan anda akan lebih lancar dan sakit akan semakin berkurangan. Kemudian tukarkan ke sebelah kaki kiri. Dengan gerakan yang sama, tarik ke depan dan tangan kiri tinggal ke belakang. Wajah anda pandang ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax. Dan ulang sehingga 10 kali. Okey. Anda lakukan 10 set dan setiap gerakan selama 7 saat. Yang kedua, anda naikkan lutut. Kemudian naikkan pinggul ke atas. Sekira-kira badan anda lurus bersamaan dengan bahagian lutut. Tahan selama 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerakan ini akan menguatkan bahagian pinggang, punggung dan juga bahagian tepi paha, sekaligus melancarkan peredaran darah dan mengurangkan rasa kebas. Ulang gerakan kedua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Relax. Ulang sehingga 10 kali gerakan. Setiap gerakan selama 7 saat. Sekiranya anda rasa tidak boleh angkat tinggi, angkat setakat mana anda boleh dan konsisten, lama-kelamaan cuba capai tahap yang paling atas. Gerakan yang ketiga, anda duduk, lipatkan sebelah kaki dan tunduk ke bawah. Tunjukkan tangan dan tunduk bawah.
setakat mana yang anda boleh sampai. Anda akan terasa tegang, kuat di bahagian pelipat lutut dan di bahagian belakang paha. Tunduk paling bawah dan tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bangun, okay, relax. Kemudian turun sehingga terasa tegang di bahagian paha dan pelipat. Dan tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lepas. Dan tukar kaki sebelah lagi. Okay, setiap kaki lakukan sebanyak 10 kali gerakan. Tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerakan ini akan melancarkan peredaran darah di bahagian paha bawah. Baik, kemudian gerakan yang keempat, anda bukakan kaki setakat mana yang anda mampu. Okey. Kemudian tundukkan badan anda ke bawah. Bila anda dah rasa tegang dan tak boleh jauh lagi, cukup setakat itu dan tahan 7 saat. 1 2 3 4 5 6 7. Bangun, relax. Gerakan ini akan melembutkan bahagian otot di bahagian celah kangkang, Okay. Termasuk juga di bahagian bawah paha. Tunduk dan tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bangun, relax. Tunduk. Tahan 7 saat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulang sehingga 10 kali gerakan. Baik, kita balik kepada step yang kelima, iaitu step yang fokus kepada bahagian betis. Okey, yang gerakan ni saya akan lakukan di bahagian kaki kanan. Okay, gerakan ni ialah bila anda nak buat gerakan di sebelah kanan, maka kaki sebelah kiri naikkan, letak di belakang lutut sebelah kaki kanan. Okey, gerakan ni ialah fokus untuk melancarkan darah di bahagian betis. Jengkit dan turun. 1 2 3 4 5 6 7. Okey, relax. Anda akan terasa lenguh di bahagian betis. Ulang balik gerakan. 1 2 3 4 5 6 7. Baik, relax. Lakukan sebanyak 3 set saja. Okey, 3 set. Sekiranya anda tidak dapat lakukan sebanyak 7 kali, maka anda boleh mulakan dengan 3 kali, 5 kali dan lama kelamaan naikkan kepada bilangan 7. 1 2 3 4 5 6 7. Kemudian tukarkan kaki sebelah kiri pula. Jadi kaki kanan letakkan di belakang pelipat lutut, kaki kiri jengkit. 2 3 4 5 6 7. Okey, sebelum melakukan gerakan ini anda cari dinding dan pegang supaya badan anda dalam keadaan stabil. Gerakan yang keenam, kita buat gerakan squat. Okey, gerakan squat ni adalah untuk menguatkan bahagian paha. Seluruh bahagian paha, termasuk bahagian belakang dan juga bahagian hadapan. Bila anda melakukan gerakan di bahagian paha, sekaligus ia akan lancarkan darah di bahagian paha dan akan mengurangkan dasa kebas. Okey, gerakannya seperti ini. Letak tangan di depan dan turun dalam kira-kira separuh. 1 2 3 4 5 6 7. Sama juga seperti tadi, kalau anda rasa 7 adalah terlalu banyak dan anda tak mampu nak buat gerakan sebanyak 7 kali, anda lakukan seberapa mana yang anda mampu.
tapi konsisten dalam kelamaan, coba capai bilangan 7. Oke, ulang gerakan yang kedua. 1 2 3 4 5 6 7. Lakukan gerakan ini sebanyak 10 set dengan 7 kali bilangan. Sekiranya anda mengalami masalah kencing manis, maka anda perlu kawal gula dengan baik, kerana kadar gula yang terlalu tinggi akan menyebabkan gangguan saraf dan menyebabkan masalah di bahagian kaki itu utamanya. Jadi anda yang mengalami kencing manis, perlu tambahkan lagi. Pertama, anda perlu berjalan setiap pagi sekitar 20 minit untuk lancarkan darah di bahagian kaki. Yang kedua, anda perlu minum air putih dengan kuantiti yang banyak. Secadangkan, sekiranya anda berat anda 50 kg, anda perlu minum 2 liter air putih, 25 kg bersamaan dengan 1 liter. Sila kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda, kepada family anda dan kepada sesiapa saja mereka yang mengalami masalah kebas-kebas kaki. Jadi mudah-mudahan dengan anda sebarkan video ini, anda akan beroleh pahala yang berterusan dan mendapat kehidupan yang lebih baik pada hari-hari akan datang.